Hai, anda bersama dengan Pakcik DIY. Okay, so hari ni Pakcik nak review salah satu remote. Kalau let's say remote Astro ke, Njoi ke, hilang ke, boleh beli yang macam ni. Okay, yang macam ni. Walaupun brand dia tak apa-apa, tapi asal bentuk macam ni memang boleh pakai. Okay, harga dia pun murah je. Kalau paling murah boleh dapat bawah RM10. Okay, so ini kat belakang dia 4-in-1 ni. Okay, dia ada banyak jenis. Okay, so ambil lah jenis yang lebih kurang sama tu. Okay, ni use untuk TV antena. Kat belakang ni dia tunjuk cara untuk kita setting dia lah. Okay, so dia punya remote ni memang besar sikit lah daripada yang original tu. Saiz dia besar sikit. Kita buka dulu. Okay, so inilah dia. Okay, dia punya button pun lebih kurang sama semua. Ini bahagian belakang dia. Okay, so bahagian belakang dia pun ada ni logo Astro Beyond tu. So tempat buka dia pun lebih kurang sama juga. Okay, dan bateri yang dia gunakan adalah bateri AAA. Buka dulu. Okey, ni AAA. Okey, dia memang kopi sebiji sama lah. Kalau dia hilang tu kat rumah tu boleh cari yang ni. Masuk ke bateri terus lah. AAA 3A. Okey. Okay, dah masuk bateri dah. So tengok dia punya button semua sama tau. Nampak button dia semua sama. Cuma jenama je lain. Okay, so ni tak perlu setting apa-apa, terus guna je. Okay, masuk bateri terus boleh tukar-tukar. Tengok. Dah function terus. Tak payah nak setting-setting semua. Okay, so berbaloi sangatlah beli ni. Okay, so siapa nak yang hilang remote tu boleh beli je yang macam ni. Okay, remote Astro ke Njoi ke boleh pakai je. Yang penting jimat dan murah. Okay, so itu saja untuk review kali ni. Bye.